bola mo. Tempatnya berkocak apa? No. Alamak, tercabut dia punya ya. Umpan. Sebelah nu berkocak ah. Oh, letak je sia. Tarik. Lagi sekali. Mau tarik tadi. Tarik cepat-cepat, bah. Sentapnya baru nyangkut. Nanti. Ini ada laju berjalan, baru tarik. Hujan ya. Biar, relax. Tunggu. Ya terus tenggelam baru tarik. Tuh. Tadi ikan ah. Akan nampak umpan tadi. Tadi ikan langsung. Tepi. Dia ada.